A JDT pertahan gelaran. Salam Malaysia Madani, saya Cumi Sandraj. Berita tengah malam kita mulakan dengan perkembangan bola sepak Piala FA. Johor Darul Ta'zim JDT berjaya pertahankan kejuaraan dimenangi musim lalu selepas membelasah Selangor FC 6-1. Saingan berlangsung di Stadium Nasional Bukit Jalil menyaksikan Harimau Selatan melancarkan asakan ke gawang lawan sebaik permainan bermula. Usaha skuad kendalian Hector Bidaglio akhirnya membuahkan hasil selepas sepakan percuma Juan Muniz pada minit ke-25 mudah menewaskan penjaga gawang Selangor Samuel Somerville. Pemain bintang tempatan Arif Aiman Hanafi kemudian meletakkan JDT selesa mendahului 2-0 sebelum tamat babak pertama menerusi gol tandukan pada minit ke-42. Bersambung babak kedua, Selangor berjaya merapatkan kedudukan menerusi rembatan luar kotak penalti Elvis Fortes pada minit ke-59. Namun harapan skuad Gergasi Merah untuk bangkit musnah selepas JDT menambah 4 lagi gol bermula dengan jaringan Benson Da Silva, Heberti Fernandez dan 2 jaringan Muniz yang melengkapkan hat-trick. Tamat perlawanan JDT 6, Selangor 1. Ini adalah kemenangan ke-20 dicatatkan JDT ke atas Selangor dalam 30 pertemuan. Seterusnya kita ke perkembangan Sukma 2024. Tuan rumah Sarawak muncul juara keseluruhan temasya selepas mengumpul 76 pingat emas. Hanya berkelebihan 1 pingat emas berbanding Wilayah Persekutuan yang mengakhiri saingan di tempat kedua. Ini adalah kejayaan keempat buat Sarawak selepas muncul juara 3 edisi sebelum ini iaitu pada 1990, 1992 dan 1994. Kontinjen Selangor mengakhiri saingan di tempat ketiga dengan kutipan keseluruhan 56 pingat emas. Diikuti Pulau Pinang dan Terengganu yang melengkapkan kedudukan 5 teratas selepas masing-masing mengumpul 41 pingat emas. Secara keseluruhan, Sukma kali ini mempertandingkan 488 acara daripada 37 jenis sukan dengan penyertaan lebih 12,000 atlet dan pegawai. Dalam pada itu, kerajaan setuju untuk menjadikan Sarawak sebagai penganjur bersama Sukan SEA 2027. Perdana Menteri berkata ini berdasarkan keupayaan Sarawak menjadikan Sukma tahun ini sebagai antara penganjuran temasya sukan yang terbaik pernah diadakan. Rekod baru, pecah rekod kebangsaan. 7. Luar biasa semangat anak-anak semua. Jadi oleh kerana ini dan dengan keupayaan Sarawak menganjur sukan di antara yang terbaik yang pernah kita adakan, saya bagi pihak kerajaan Malaysia bersetuju untuk Sarawak bersama dengan kerajaan Malaysia menganjurkan sukan SEA 2027. Beliau berucap pada majlis penutupan Sukma ke-21 di Stadium Perpaduan Kuching. Perdana Menteri menyeru seluruh persatuan dan perbadanan sukan untuk mempersiapkan dan meningkatkan prestasi atlet bagi menghadapi Sukan SEA 2027. Semua pasukan dari semua negeri juga diminta kekalkan momentum perpaduan menerusi semangat kesukanan sebagaimana dipamerkan pada Sukma tahun ini. Kita beralih ke perkembangan operasi pencarian mangsa tanah jelus di Jalan Masjid India di Ibu Negara. Untuk perinciannya langsung ke lokasi bersama Ashraf Zuhairi. Sementara di BKL akan teliti semula prosedur operasi standard SOP bagi mengatasi masalah banjir kilat di Ibu Negara dan akan bekerjasama dengan pihak berkaitan seperti Jabatan Pengairan dan Saliran untuk ambil langkah terbaik bagi menangani bencana alam itu.
ada dalam kita punya ahli lembaga penasihat dan juga penasihat di BKL ada geologis. Dan saya akan telah arahkan untuk diadakan task force immediately untuk melihat tanah-tanah slope-slope yang failure slope apa kita perlu buat. Ya, kita perlu preventive, more preventive than reactive. Sementara itu, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, DBKL, agensi terlibat serta syarikat utiliti disaran bekerjasama membuat pemetaan utiliti bawah tanah. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata, keperluan itu bagi mencegah insiden tidak diingini, terutama ketika pembangunan sesuatu projek. Pemetaan utiliti itu penting bagi melihat keadaan bawah tanah dengan kebanyakannya mempunyai saluran paip dan kabel elektrik yang ada kalanya tidak dipetakan pihak utiliti. Saya sebagai ahli parlimen telah terima banyak kali aduan bila satu kawasan itu hendak dibangunkan, kerja-kerja korek menunjukkan ada kabel-kabel besar, TNB contoh, tapi tak ada dalam peta. Jadi saya lihat kita perlu berikan kerjasama yang secukupnya kepada Datuk Bandar dan pihak DBKL untuk pastikan kita bukan hanya ada mapping di bahagian permukaan tapi juga utility mapping. Apa yang perlu kita lakukan saya serah kepada Datuk Bandar tapi sudah pasti di kalangan ahli-ahli parlimen kita akan menyokongnya. DBKL akan teliti semula prosedur operasi standard SOP bagi mengatasi masalah banjir kilat di ibu negara dan akan bekerjasama dengan pihak berkaitan seperti Jabatan Pengairan dan Saliran untuk ambil langkah terbaik bagi menangani bencana alam itu. Saya maklumkan itu oleh Datuk Bandar, kita sedang melihat ataupun mengenal pasti kawasan-kawasan hotspot kepada banjir-banjir kilat ini. Mengulas kejadian banjir kilat di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur pada Khamis lepas, Dr. Zaliha berkata kejadian itu berlaku susulan kadar hujan yang terlalu tinggi menyebabkan kenaikan air begitu pantas. Manakala insiden-insiden tanah runtuh di Taman Bunga Raya, Jalan Genting Klang pada Khamis lepas pula berpunca daripada masalah struktur tanah di kawasan berkenaan. Sebuah jambatan Bailey bakal dibina menggantikan sementara jambatan lama Sungai Slim di Jalan Slim River Berang Hulu yang runtuh akibat pergerakan kepala air semalam. Pembinaannya dijangka siap dalam tempoh 5 hari. Pembinaan Bailey Bridge, jambatan Bailey, buat sementara waktu juga akan dipertimbangkan bagi menghubungkan laluan yang terputus yang dijangka memerlukan masa 5 hari untuk disiapkan. Manakala ada dua lagi jambatan yang turut runtuh merupakan jambatan jalan kampung iaitu jambatan Kampung Pasir dan juga jambatan Kampung Sungai Muda yang menghubungkan Kampung Piung. Sebagai langkah berjaga-jaga, laluan tersebut ditutup sementara. Dalam pada itu, Esko Infrastruktur, Tenaga, Air dan Pengangkutan Awam Perak, Datuk Seri Muhammad Nizar Jamaluddin berkata, pihaknya akan segerakan kerja-kerja bina semula jambatan dan baik pulih jalan di kawasan terjejas kepala air di Slim River. Saya akan bawa benda ini dalam mesyuarat MK yang akan datang dan saya akan cuba cadangkan supaya kerajaan negeri buat peruntukan ataupun kita minta daripada kerajaan pusat melalui ahli parlimen Tanjung Malim sendiri. Oleh kerana ini pertama kali berlaku. Jadi kalau proses-proses itu dapat kita percepatkan, maka dapatlah kita peruntukkan yang lebih untuk cepat usahakan jambatan. Dalam pada itu, setakat pukul 8 malam tadi, penduduk terjejas banjir di Perak berkurang kepada 213 orang. Ia membabitkan 56 keluarga. Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri memaklumkan 3 PPS masih dibuka melibatkan 2 daerah. Saudara, kita kembali semula ke perkembangan operasi pencarian mangsa tanah jerlus di Jalan Masjid India di Ibu Negara. Untuk perinciannya, langsung ke lokasi bersama Ashraf Zuhairi. Ya.
Lechumi, terima kasih. Lechumi, saya apabila melihat di media sosial, saya pastinya rakyat Malaysia dan juga masyarakat luar negara sentiasa mengambil berat mengenai perkembangan semasa, mengenai mangsa yang terlibat di Tanah Jelos di Masjid India, dan saya sendiri mengharapkan keajaiban. Saya ingin juga mangsa ditemui dalam keadaan segera. Namun segala usaha telah dilakukan, segala cara telah digunakan oleh pihak berkuasa. Kami semua mengharapkan supaya mangsa ditemui dalam keadaan segera, namun takdir memberikan gambaran sebaliknya. Mangsa masih belum dapat ditemui setelah operasi berterusan dilakukan. Sejak hari pertama untuk operasi menyelamat hari pertama semalam, bermula kira-kira 11 pagi, kerusi konkrit berjaya dikeluarkan oleh pasukan penyelamat menggunakan kren, dan kerja pencarian mangsa secara manual dijalankan. Dan selepas itu, anggota penyelamat pasukan khas Tactical Operasi Penyelamat Malaysia Storm diturunkan ke saluran pembentungan bagi mencari mangsa. Namun tidak terhenti di situ, usaha mencari mangsa diteruskan dengan kerja-kerja meluaskan lubang kawasan mendapan dengan menggunakan sebuah lagi jentera jengkaut daripada pihak swasta. Semalam keadaan hujan lebat di kawasan ini, namun usaha tetap diteruskan sehingga pukul kira-kira 12.30 pagi. Dan untuk hari operasi harian kedua, 24 Ogos 2024, kira-kira jam 9 pagi, operasi SAR diteruskan. Dan menurut Ketua Daerah Dang Wangi, Assistant Commissioner Sulizmi Afendi Sulaiman, beliau memaklumkan 6 lorang kubahan sekitar lokasi operasi mencari dan menyelamat hadapan Malayan Mansion Jalan Masjid India dibuka bagi meluaskan kawasan pencarian. 6 lokasi termasuk Wisma Yakin, dan kemudiannya di Jalan Melayu, diikuti persimpangan Jalan Melayu, Dataran Merdeka, seterusnya Bank Pertanian Lebuh, Pasar Besar dan Bulatan Kinabalu. Selain daripada pihak berkuasa yang turun padang di sini, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Mustafa juga turut berada di sini dan memberikan mengenai gambaran mengenai operasi di sini. Operasi pencarian mangsa Tanah Jelos di Jalan Masjid India diberi fokus di 2 lagi lorang kumbahan terakhir, iaitu di Dataran Merdeka dan Bulatan Kinabalu yang berada dalam jajaran menghala ke Loji Indah Water Consortium IWK Pantai Dalam. Dan sebentar tadi untuk update terbaru, saya baru terima tadi ketika kami tim media menemui Ketua Polis Daerah Dang Wangi, Assistant Commissioner Sulizmi Afendi Sulaiman, operasi mencari dan menyelamat wanita warga India yang dikhuatiri tertimbus dalam kejadian Tanah Jelos di kawasan ini ditangguhkan selepas tiada petunjuk baru. Dan beliau juga berkata pasukan penyelamat telah menjalankan operasi mereka di sini dan hasil pencarian sehingga jam 7 malam tadi tidak menemukan sebarang keberadaan mangsa. Namun ia tidak terhenti di situ. Beliau turut maklumkan kepada kami tim media di sini, lokasi pencarian tumpuan akan masih diberikan di 6 lorang terbabit termasuk di loji kumbahan IWK Pantai Dalam. Dan beliau berkata setakat ini pihaknya tidak akan meluaskan kawasan pencarian ke lokasi lain kerana tempat mangsa terjatuh melibatkan laluan di 6 lorang kumbahan berkenaan. Dan sekiranya terdapat sebarang penemuan, kami akan kongsikan bersama anda dari semasa ke semasa. Besok operasi akan diteruskan pada hari ketiga kira-kira pukul 8 pagi. Untuk sebarang perkembangan, terus ikuti saluran berita RTM. Kembali bersama dengan Lechumi di Angkasa Puri Kota Media. Baiklah, terima kasih Cik Ashraf. Di Johor, bau busuk daripada sebuah rumah di Sungai Abong Muar membawa kepada penemuan 2 mayat lelaki yang dipercayai telah meninggal dunia sejak beberapa hari lalu. Ketua Polis Daerah Muar, SCP Rais Muklis Azman Aziz berkata, mayat terbabit dipercayai bapa dan anak berumur 76 tahun dan 37 tahun. Siasatan awal mendapati anak lelaki tersebut merupakan orang kurang upaya OKU. Polis turut menemui seorang lagi OKU wanita berumur 44 tahun di dalam rumah yang sama, dipercayai anak kepada lelaki berkenaan. Ketika dijumpai, wanita OKU itu berada dalam keadaan lesu dan kelaparan. Kedua-dua mayat dalam proses bedah siasat dan kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut. Lebih 23.5 kilogram dadah Erimen 5 dirampas menerusi satu operasi di Ibu Negara dan Johor Khamis lepas, selain 2 anggota sindiket pengedaran dadah diberkas.
Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN, Bukit Aman, Datuk Seri Kau Kok Chin berkata, siasatan awal dapati kumpulan terbabit menggunakan kereta sewa untuk mengedar dadah kepada pelanggan di pusat hiburan sekitar Lembah Klang dan Johor. Kedua suspek yang ditahan dipercayai bergiat aktif sejak awal tahun ini. Hasil ujian, mereka didapati positif dadah selain masing-masing mempunyai 7 serta 6 rekod jenayah lampau. Saki-baki anggota sindiket itu sedang diburu. Orang ramai yang ada maklumat boleh hubungi talian tertera. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Kedua-dua suspek direman 7 hari untuk membantu siasatan. Kecoh kononnya warga Palestin yang baru dibawa masuk ke Malaysia sudah tunjuk belang. Video yang tular dakwa seorang pemuda Palestin dicekup kerana mengintai rumah pelajar wanita. Menerusi pesanan WhatsApp yang disebar, penghantar tuduh mereka berani buat hal meski tak sampai seminggu sampai di negara ini. Semakan pasukan biar betul mendapati maklumat yang dikongsi tak benar. Sebenarnya, rakaman terbabit merupakan video lama. Pelaku juga tiada kena mengena dengan kumpulan warga Palestin yang baru dibawa masuk. Usah semai kebencian, biarpun tak setuju dengan usaha bawa masuk warga Palestin untuk dirawat di negara ini. Penyebaran berita palsu boleh mencetuskan rasa tak senang masyarakat. Terima maklumat palsu atau bahan fitnah, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Malaysia komited untuk memacu agenda pembangunan mampan di rantau ini menjelang kepengurusan ASEAN tahun depan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, ini termasuk menerusi peranan Petroleum Nasional Berhad Petronas sebagai pemangkin matlamat pelepasan karbon sifar bersih. Justru jelas Perdana Menteri, sebagai sebuah ekonomi terbuka, Malaysia akan terus menyokong usaha Petronas menjalin kerjasama strategik dengan semua negara. Beliau percaya seluruh rakyat Malaysia berbangga dengan pencapaian Petronas yang berterusan menjadi antara perkara pokok dalam perbincangan dua hala dengan pemimpin dunia. Terdahulu, Datuk Seri Anwar yang juga Menteri Kewangan menghadiri majlis sambutan ulang tahun ke-50 Petronas bersama pemegang taruh dan rakan niaga dari lebih 27 negara di pusat konvensyen Kuala Lumpur. Sejak penubuhannya, Petronas telah berjaya memenuhi mandat dalam menyeimbangkan kepentingan perniagaan dan sumbangan untuk pembangunan negara. Perdana Menteri menzahirkan penghargaan kepada pimpinan dan kaki tangan Petronas yang dilihat tidak hanya menjadi tunjang kekuatan ekonomi Malaysia, bahkan kebanggaan negara. Hubungan Malaysia-Brunei terus diperkukuh dengan lawatan kerja Perdana Menteri ke negara itu mulai esok. Lawatan kali ini bagi rundingan pimpinan tahun kali ke-25 antara Malaysia dengan Brunei Darussalam. Laporan Siti Aisyah Melissa Yuhainis di Bandar Seri Begawan. Lawatan kerja Datuk Seri Anwar akan mengeratkan lagi hubungan dua hala antara kedua-dua negara yang tersedia terjalin. Lawatan ini juga lebih bermakna terutama apabila kedua-dua negara menyambut ulang tahun ke-40 penubuhan hubungan diplomatik pada tahun ini. Perdana Menteri dijadual tiba di lapangan terbang antarabangsa Brunei kira-kira pukul 10.25 minit malam esok. Ia merupakan lawatan kali ketiga Perdana Menteri ke Brunei sejak beliau menjawat jawatan sebagai Perdana Menteri. Menurut kuasa usaha sementara Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Bandar Seri Begawan, Nur Ezira Mahadi, Perdana Menteri dijadual menghadiri mesyuarat empat mata bersama Sultan Brunei, Sultan Hassanal Bolkiah di Istana Nurul Iman esok. Perdana Menteri dan Kebawaduli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Sultan dijangka akan meneliti semula kemajuan kerjasama dua hala dan isu-isu tertunggak. Sebagai jiran rapat dan rakan komisi ASEAN, kedua-dua pemimpin juga akan bertukar-tukar pandangan mengenai isu serantau dan antarabangsa yang mempunyai kepentingan bersama.
Perdana Menteri juga akan menyaksikan majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU yang bakal ditandatangani antara Kerajaan Malaysia dengan Brunei. Pada 2023, Brunei rakan dagang ke-30 terbesar Malaysia dan rakan dagangan ke-6 terbesar Malaysia dalam kalangan negara ASEAN dengan jumlah dagangan bernilai $2.04 bilion atau RM9.31 bilion. Dalam rundingan pemimpin tahunan kali ke-24 pada tahun lalu di Kuala Lumpur, antara dipersetujui oleh kedua-dua pemimpin ialah kerjasama ekonomi seperti penjualan gas petroleum cecair serta meningkatkan lagi kerjasama Brunei, Sabah dan Sarawak. Pada rundingan kali ini, pastinya akan terus mengeratkan lagi hubungan dua hala terutamanya dari segi ekonomi. Siti Aisyah Melissa Yohanes, Bandar Seri Begawan, RTM. UMNO harus guna perkembangan teknologi terutama kecerdasan buatan AI dalam usaha melakukan anjakan bagi mendepani dinamik politik kini. Presidennya, Dato' Sri Dr. Ahmad Said Hamidi berkata, parti itu perlu bersedia untuk menghadapi perkembangan teknologi kerana ia merupakan hakikat baharu dalam politik negara. Dalam usaha kita melakukan anjakan, kita juga masih sentiasa bersedia menghadapi perkembangan teknologi seperti yang saya ungkapkan dan Tok Mat tontakan bahawa teknologi baru harus didakap oleh kita dan digunakan, terutamanya teknologi AI. Situasi denggi dalam negara. 2,294 kes direkodkan pada minggu epidemiologi ke-33, ME33, iaitu bagi tempoh 11 hingga 17 Ogos dengan 3 kematian direkodkan. Ketua Pengarah Kesihatan, Dato' Dr. Muhammad Razi Abu Hassan memaklumkan, kes dicatatkan itu meningkat berbanding 2,278 kes pada minggu sebelumnya. Ini menjadikan cumulative case setakat ME33 sebanyak 92,827 case berbanding 75,928 bagi tempoh sama tahun lepas. Selain 83 kematian dilaporkan berbanding 54 kematian bagi tempoh sama pada tahun 2023. Mengenai lokaliti pula, 91 lokaliti hotspot dilaporkan pada ME33 berbanding 86 lokaliti pada minggu sebelumnya. Dengan Selangor rekod 74 lokaliti hotspot serta masing-masing 3 di Kuala Lumpur dan Putrajaya, Negeri Sembilan, Perak, Kelantan, Sabah. Manakala Kedah dan Pulau Pinang masing-masing rekod 1 kes. Selepas 2 bulan protokol keperluan fitosanitari pengeksportan buah durian segar dari Malaysia ke China dimeterai, Malaysia mula ekspor durian segar ke China hari ini. 40 tan durian akan dihantar dalam 3 fasa secara berperingkat. Jadi program kita pada hari ini dia dianjurkan oleh Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan, khususnya lembaga Pemasaran Pertanian dan Persekutuan ataupun FAMA. Dan peranan yang dimainkan oleh FAMA ini adalah untuk mempromosikan produk pertanian Malaysia dan membantu petani serta pengeksport tempatan untuk menembusi pasaran antarabangsa. Durian yang akan diekspor meliputi jenis Musang King, Blackthorn, D24 dan IOI ke 6 wilayah utama di negeri tersebut iaitu Zhengzhou, Henan, Shanghai, Beijing, Nanning dan Shenzhen. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan, Dato' Sri Muhammad Sabu dijadual ke China untuk menanti ketibaan pertama durian segar di Shenzhen. Eksplorasi Merdeka Rapid KL EMRKL 3.0 yang diadakan bersempena sambutan Hari Kebangsaan terima penyertaan lebih 200 kumpulan. Menerusinya, peserta dibawa mengimbau sejarah kemerdekaan negara selain diselitkan imbasan penubuhan Rapid KL. Nombor satu, selepas kita menyambut Hari Kemerdekaan negara yang ke-67. Ya, itu a big milestone lah, nombor satu. Nombor dua, this is kali ketiga dianjurkan. Dan tahun ini kita mendapat penyertaan daripada lebih 200 kumpulan dengan jumlah peserta lebih kurang 800 lebih orang. Ya.
And yang ketiganya yang agak special buat kami adalah sebabkan tahun ini adalah tahun ulang tahun ke-20 Rapid KL. Dataran Muzium Negara dipilih sebagai lokasi pelepasan peserta. Peserta perlu menjelajah rangkaian rel dan bas Rapid KL untuk laksana tugasan sebelum kembali ke tempat Muzium Negara. Lokasi-lokasi yang dipilih bertujuan mempromosikan mercu tanda Kuala Lumpur kepada generasi muda. Perenang Selangor Andrew Goh dan penembak Negeri Sembilan Gan Jie Chi dinobatkan sebagai atlet terbaik lelaki dan wanita Sukma 2024. Pencapaian itu membolehkan kedua-dua atlet membawa pulang hadiah wang tunai RM2,000 serta piala iringan dan piala pusingan setiap seorang. Andrew diangkat sebagai penerima anugerah itu selepas meraih 5 pingat emas. Selain cemerlang memecahkan rekod kebangsaan menerusi acara 100 meter kuak dada dan 50 meter kuak dada. Sementara itu, Jen Chi merangkul gelaran olahraga wati selepas meraih 7 pingat emas, 2 dengan rekod temasya. Anugerah itu disampaikan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim pada upacara penutupan yang berlangsung di Stadium Perpaduan Petra Jaya malam ini. Badminton terbuka Jepun, bergu lelaki negara Goh Zifei Nur Izzuddin Rumsani marah ke pentas akhir apabila cemerlang mengatasi gandingan Indonesia Bagas Maulana Leo Kornando. Mereka mengesahkan kemenangan 21-19, 21-17 dalam tempoh 42 minit. Pada aksi tersebut, wakil negara yang berada di ranking ke-8 dunia bermula garang mendahului 5-0 pada awal set pertama sebelum kekal konsisten untuk menang 21-19. Masuk set kedua, gandingan negara menerima tentangan sengit wakil Indonesia itu apabila terikat 11 sama pada pertengahan aksi. Namun, Zifei Izzuddin Rumsani nyata lebih dahagakan kemenangan apabila mengesahkan kemenangan 21-17. Bergu lelaki negara akan berdepan pasangan ranking ketiga dunia dari Korea Selatan Kang Min Hyuk, Seo Seung Jae di pentas akhir. Min Hyuk, Seung Jae marah selepas mengatasi seorang lagi wakil Indonesia, Muhammad Shohibul Fikri Daniel Martin di separuh akhir. Tan Sri Muhammad Nurza Zakaria secara rasmi meletakkan jawatan sebagai Presiden Persatuan Badminton Malaysia BAM selepas berkhidmat selama 7 tahun. Keputusan itu diterima oleh Majlis BAM yang turut memutuskan untuk melantik Timbalan Presiden 1, Dato' V. Subramaniam sebagai pemangku Presiden berkat kuasa hari ini. As a President of BAM, I have no regrets. I've done my best, I've tried my best, I've given my best. And I do hope that, as I said, my best wishes to the next leader to ensure that badminton is still a sport that is proud. It's a pride of Malaysia. Sekian berita tengah malam. Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Selamat malam.